Pendekatan hybrid solution atau penyelesaian hybrid yang menggabungkan struktur keras dan struktur lembut dikenal pasti sebagai langkah paling berkesan bagi menangani masalah hakisan kritikal di pantai Batu Rakit. Timbalan pengarah Institut Oceanografi dan Sekitaran INOS, Universiti Malaysia Terengganu UMT, Profesor Madya Dr. Elfi Helmi Arifin berkata, kaedah itu merupakan pendekatan mitigasi bersepadu yang tidak bergantung kepada satu jenis struktur semata-mata. Uh, kita perlukan uh, satu yang kita panggil hard satu kita panggil soft untuk mitigation atau untuk mitigasi yang kita nampak ah uh, hard ni ialah sebagai break water kan kita pecah ombak di luar tetapi walaupun ah uh, ni dikira sebagai hard structure juga tapi kita boleh dikira sebagai soft structure juga kenapa bila tukun tu dah tumbuhnya kol-kol ataupun tumbuh karang, dia akan jadi sebagai soft protection benda-benda yang lembut lah kita panggil apa, Apa yang lembut yang mana lebih lebih eco-friendly yeah, so antara breakwater ni kat sini dengan sini kan ha, sini kita buat hybrid solution so kawasan yang akhir sangat sini dia akan terlindung lah dan ha, bila sini ada breakwater, sini ada breakwater, ha, sini pun buat hybrid solution so kawasan ni pun tak perlu dah buat macam seawalker, vagman ke tak perlu dah so dia akan reducekan wave kat sini So and then bila kawasan ni hakis, dia akan terakhir kat sini dan dia akan manjang balik. So sambung kita terakhir, manjang balik dan seluruhnya. F.A.Hanming berkata nilai sebenar hybrid solution terletak pada keupayaannya. Memetuk habitat marin yang lebih stabil seterusnya meningkatkan biodiversiti serta menyokong sumber perikanan dan ekosistem setempat. Menurutnya, pembinaan pemecah ombak secara berperingkat perlu disertai dengan penempatan tukun tiruan di bahagian tengah iaitu di dalam air yang disifatkan sebagai pendekatan paling sesuai dan efektif serta lebih mesra dengan aktiviti nelayan berskala kecil. The, the value pada hybrid solution ini adalah apabila tukun tersebut dah menjadikan coral lebih besar dan secara tidak langsung dia akan meningkatkan ekosistem yang baru dan akan meningkatkan biodiversity. terutama dari segi uh, apa sumber-sumber perikanan ataupun sumber-sumber apa ekosistem di situ. Uh, di mana ada penting breakwater, pemecah ombak yang satu dan dua di tengah tu kita perlukan letak tu kontiruan yang mana kita buat dalam air. So yang ni akan jadi teluk balik sini akan panjang. Uh, so ni teluk. So kawasan teluk, -teluk ni yang kita kena perhatikanlah. So antara breakwater dengan breakwater ni kita kena buat hybrid solution lah. Mengulas usaha menyelamatkan kawasan terjejas hakisan, Elfi Helmi berkata, pembinaan benteng pemecah ombak merupakan langkah utama yang perlu disegerakan. Menurut beliau, Pantai Batu Rakit khususnya di Kampung Tanjung dikenal pasti sebagai kawasan yang perlu diberi keutamaan buat masa ini. Bagaimanapun katanya, keadaan cuaca kebelakangan ini yang agak baik menunjukkan kawasan terjejas akibat hakisan mula menampakkan tanda-tanda kestabilan. Setiap apa menggaruh ataupun yang buat pelaksanaan ini ialah perlu uh, menyegerakan peminahan brack water itu itu yang pertamalah. So kedua adalah untuk kita buat satu tindakan a uh, plus strategik bagaimana untuk uh, menghadapi geo bencana a uh, terhadap hakisan tersebut. So di situ kita akan nampak uh, di mana perlu disegerakan dahulu, di mana kita boleh memberikan uh, bukan kata penangguhan tetapi kita boleh kata uh, ataupun lebih kurang kepada kita slow down dulu uh, tapi kita bagi agensi kepada kawasan yang yang perlu disegerakan contoh yang kita nampak sekarang perlu disegerakan lah di kawasan Batu Rakyat lah yang iaitu pada spesifik pada Kampung Tanjung lah uh, okay tapi kalau kita tengok kepada seminggu ni uh, cuaca agak-agak cantik uh, so kita nampak kawasan yang dah ada hakisan ni dah mula stable Actually, uh, hakisan is normal. Kalau saya kata hakisan is normal, bukan kata normal kepada impak hakisan tu. Tetapi proses hakisan tu. Proses hakisan dia akan berlaku kepada pantai kita pada hujung setiap tahun di pantai timur lah. Uh, tetapi dia akan proses menjadi ini, dia akan pulih kembali pantai tu pada musim uh, apa, kata, uh, barat daya ataupun musim pertengahan tahun. Bagi tempoh 5 hingga 10 tahun akan datang, beliau mencadangkan pembinaan struktur keras digabungkan dengan struktur lembut di kawasan terlibat bagi memastikan keberkesanan mitigasi dalam jangka panjang. Dalam pada itu, Elfie Helmi berkata perubahan cuaca global menjadikan pola iklim semakin sukar diramal. Di, di pantai pantai Batu Rakit ini memang, memang sangat sesuai. Lah. Ha, tapi dia bukan katakan semua tempat kita perlu hybrid solution sebabnya kita kena uh, kuatiri adalah kepada antara breakwater dengan water dia ada kawasan yang terbuka kawasan terbuka tu memang kalau straight forward pada ombak akan memberikan kesan kepada di kawasan tersebut dan di kawasan tersebut adalah kawasan nelayan kawasan perumahan ataupun kawasan perkabungan uh, dari situ yang kita perlu hybrid solution tetapi kalau katakanlah kawasan yang tidak ada penduduk di situ ataupun tidak ada aktiviti perikanan di situ tak perlu pun biar je sebab kenapa pantai tu akan kembali sendiri kala ok kalau gitu ke spesifik sekarang kawasan yang yang terlibat ni yang saya cadangkan lah kita buat structure dengan kita buat soft structure so kita akan jadi hybrid solution ataupun cadangan untuk kita hybridkan tetapi yang itu dah soft tapi kita kena tengok kepada kawasan lebih ke utara kawasan utara kawasan pagar besi dan ke atas yang itu kita perlu buat juga apa soft structure dengan penanaman pokok semula So ni kawasan tu bila pokok dah stabil dan kata lebih densitinya lebih-lebih rapat-rapat kan pokok-pokok. So diberikan uh, apa satu protection yang nilai tambah di kawasan daratan tersebut. Uh, so sebelum nak sampai ke situ kita buat sebagai soft mitigation dulu iaitu dengan penanaman pokok di kawasan pagar besi ke atas. Tu kan promo cuaca kali ni pola cuaca atau pola climate uh, agak agak susah di di, di, di ramai. Lah. Kalau dulu kita kata musim hujung tahun adalah musim yang kata akan melalui hakisan yang tinggi and then nanti akan perlahan pada bulan 1 ke bulan 2 atau bulan 2 ke bulan 3. Tapi sekarang ni dan dia wave-wave dia ataupun gelombang-gelombang ni akan terjadi kepada the trend dia. Kalau ikutkan dahulu kita tak perasan bulan 9 sahaja ada hakisan cuma bulan 9 kali ni dah mula ombak yang lebih tinggi. So, dia punya pattern adalah pada bulan 9 Lepas tu, bulan 10, pertengah tahun Dan bulan 11, dan bulan 12, dan bulan 1 yang setiap minggu Dia akan reboot, dan dia akan slow down sekejap dia Reboot, dia akan tukar-tukar And then, last kali dia akan habis betul-betul masa kalau orang kampung kata uh, Apa, air raya, ataupun Cok Goh ke, ataupun Apa, angin naga, ada istilah-istilah dia Dan masa tu memang akan habis Tapi setakat ni, dah habis raya sini pun masih ombak datang je kan Uh, so kat situ lah sebenarnya kita nak kata perubahan cuaca lah. dan uh, apabila kita nampak kepada perubahan cuaca ni agak agak drastik. Dulu gelombang 1, 2, 3. 3 kali je. Pada bulan 12 ke bulan 1. Tetapi kali ni macam dah kerap dah. Dan sebelum tu pun ada juga. Dan selepas itu pun ada juga. So kat situ yang saya kata kena kena kita kena lihat kembali uh, kawasan yang nak pelihara bukan pelihara atau pelihara kepada selepas hakisan kena sebelum hakisan sebab tu saya kata kawasan pagar bersih ke atas tu kena dah kena dah ah kata uh, committee engagement ataupun dengan komiti kena buat penanaman semula pokok apa semua supaya hakisan datang nanti ataupun ombak besar datang kalau pokok tu yang tumbang dulu lah tapi dalam sama pokok tak tumbang semudah itu dia kalau kata rapat-rapat dia memang agak dense tu so, memang dia akan mengurangkan tenaga ombak lah so kat situ yang sebenarnya kita dah mula kata faham apa erti habit solution tersebut 对呀。Yeah, yeah, yeah. Yeah.